Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada ulama yang menyebut, ya, dan Ustaz letak kat sini juga sebagai jalan-jalan untuk ikhlas. Antaranya ialah dengan beramallah bersungguh-sungguh, tapi berusahalah menyembunyikan amal sekuat kita berusaha menyembunyikan aib. Berusahalah menyembunyikan amal sekuat kita menyembunyikan keburukan kita. Kalau ikut dalam kitab yang Ustaz baca tu, apa kata sekuat? Lebih kuat. Lebih kuat daripada usaha kita menyembunyikan keburukan kita. Sebab apa? Sebab tahu kita bertarung dengan musuh yang sangat hebat, ya. Lemah kalau kita minta kekuatan daripada Allah, tapi kalau kita lemah diberikan kekuatan kepada setan. Jadi kita berlindung, ya, dengan Allah daripada godaan-godaan dan tipu daya syaitan. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Ustazah tak mengulas, ya, apakah dia ikhlas dan sebagainya, sebab ini tajuk yang sangat biasa kita pelajari dan dengar. Tapi Ustazah langsung kepada langkah-langkah untuk mengekalkan ikhlas, langkah-langkah untuk dapat ikhlas. Sebab ikhlas ni adalah jiwa yang paling murni. Ini buah daripada tauhid, buah daripada tauhid kepada Allah. Sebab tu Nabi kata, siapa yang menyebut la ilaha illallah dengan setulus-tulusnya, dia akan masuk syurga. La ilaha illallah dengan setulus-tulusnya ditatang dalam hidup. La ilaha illallah, jangan sampai terjejas, jangan sampai pengakuan itu tercemar dengan benda-benda yang lain. Dijaga la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan Allah bantu kita, tuan-puan sekalian. Allah bantu banyak, segala-galanya dengan bantuan Allah. Allah bantu untuk memurnikan betul-betul pengakuan la ilaha illallah. Allah bantu. Sebab tu kadang-kadang kita dah buat macam-macam untuk keluarga kita, ya, pasti seorang ibu dan seorang ayah jasanya besar sangat pada anak-anak, pada keluarga. Betul kan? Tapi kadang-kadang datang juga, ya, situasi ataupun ujian di mana apa yang kita buat itu dipelekehkan oleh ahli keluarga kita sendiri. Sakit tak? Sakit. Marah? Marah. Geram tak? Geram. Tapi kalau kita tengok daripada sudut yang lain, alhamdulillah, Allah bantu kita untuk memurnikan apa yang kita buat, ya, betul-betul sebagai terjemahan kepada pengakuan kita la ilaha illallah. Baik, yang pertama. Yang pertama untuk ikhlas, tuan-puan, memang dalam setiap benda yang kita nak buat dalam hidup ini, bahkan kehidupan secara umum ini, mesti cermat, berhati-hati dan bersungguh-sungguh tentang persoalan niat. Sebab ada benda yang kadang-kadang dah jadi macam biasa je, tak niat-niat dah, ya, macam datang kuliah, kita pun tak memperhalusi dah. Sebab apa? Dah biasa, ya. Dapat-dapat Kak Salwa pula beritahu, jangan lupa tau, jangan tak datang esok. Kita pun dah macam-macam, dia punya unsur-unsur lain. So kita pun datang, kan? Samalah kita semua, baik yang ceramah maupun yang datang dengar ceramah, ya, yang bagi kuliah dengan yang mendengar kuliah. Kadang-kadang benda tu datang macam pergi dengan sebab biasa, tolakan-tolakan macam tu, banyak unsur-unsur lain. Dan kita terlupa untuk memperhalusi niat, lupa. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustaz ambil satu kisah Umar Abdul Aziz, diriwayatkan oleh Ibnu Sa'ad dalam At-Tabaqat. Macam mana dia puji, ya, Umar Abdul Aziz, tuan-puan sekalian, nak jaga hati, nak jaga niat. Sampaikan Umar Abdul Aziz pernah bagi khutbah, tuan-puan, tiba-tiba khutbah tu jadi pendek sangat. Tiba-tiba khutbah tu jadi pendek, padahal patutnya adalah masa yang sesuai, yang biasa-biasa sebelum ni, ya. Lalu apa kata Umar Abdul Aziz? Kerana tiba-tiba tengah-tengah aku bagi khutbah itu datang satu niat lain dalam hati aku, lalu aku berhentikan terus khutbah tu. Aku pendekkan. Datang dah aku tak tahu maknanya nak fasa untuk berlawan. Datang niat lain, datang niat lain, datang niat lain. Aku berhentikan. Aku pendekkan, aku ringkaskan. Dan kemudian Umar Abdul Aziz kata apa? Dan langsung aku berdoa, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ini doa tadi, tuan-puan, Al-Mu'minun 97, 98. Dan ini doa ni, tuan-puan, ini kena selalu dekat hati dan bibir kita. Kena selalu. Sebab setan tak duduk diam.
Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada kejahatan datang daripada diriku sendiri, daripada nafsu kita. Ya, jadi banyak benda kita buat tuan-puan, sebelum kita buat, masa kita buat, lepas kita buat, selalu minta perlindungan. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya, sebab kejahatan yang ada pada nafsu kita tu besar. Orang lain pun tak buat jahat sebenarnya. Ya, orang lain buat jahat kat kita, kita rasa orang buat kita, sebenarnya kita lagi teruk buat diri kita sendiri. Ya, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Kita lagi dahsyat menzalimi diri kita sendiri. Kan ada doa kan? Ya, Rabbana qad zalamna anfusana zulman katsira wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kesian kat kita. Kita lupa hari kita akan dibalut dengan kain kapan. Kita lupa hari yang tak ada benda boleh masuk kecuali apa? Amalan yang kita buat ikhlas kerana Allah. Kalau tak, akhirat besok Allah akan pendengarkan, ini habuan kamu tapi kamu tak dapat. Ini sebenarnya nak bagi kat kamu, kamu dah buat amalan yang baik tapi kamu tak dapat. Sebab apa? Amalan kamu berakhir dengan sum'ah. Amalan kamu berakhir dengan kecacatan. Wal-iyazubillah. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan-puan sekalian, dalam hidup ini, dalam setiap amalan yang kita nak buat, ya, gabungkanlah dua konsep yang paling besar, iaitu yang pertama Bismillahirrahmanirrahim, yang kedua la haula wala quwwata illa billahil aliyyul azim. Ini kita nak didik diri kita. Kalau nak buat apa-apa tuan-puan sekalian, nak buat amal soleh apa benda lah, Bismillah, la haula wala quwwata illa billah. Itu paling ringkas yang kita nak cakap. Kenapa? Sebab kita nak mengingatkan diri kita sendiri yang selalu terleka. Ya, kita nak bagi motivasi pada diri kita sendiri. Pertama apa dia? Konsep yang pertama ni konsep arah tuju. Bismillah, dengan nama Allah. Dah cantik dah kita buat sesuatu, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Supaya tertanam dalam hati itu niat dan tujuannya apa dia? Kerana Allah. Yang kedua, la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada kekuatan untuk melakukan semua ini kecuali Allah bagi pinjam kekuatan. Allah tolong dan Allah bantu. Jadi apa yang kita nak besarkan amalan kita? Ya, apa benda ni yang kita rasa macam kita punya amalan ni sampai masuk riak, masuk sum'ah, masuk ujub, itu macam kita rasa kita punya amalan tu. Tak, padahal semuanya datang daripada Allah. Maka bila kita sebut Bismillah, la haula wala quwwata illa billah, itu sudah merangkumi sekurang-kurangnya dua perkara. Yang pertama, arah tuju. Yang kedua, sandaran. Bila kita sebut la haula wala quwwata illa billah, itu menjelaskan kepada kita ini sandaran. Dalam apa yang kita buat, sandarannya Allah. Semua datang daripada Allah. Tak usah fikir nak itu, nak ini, nak apa semua. Sebab apa? Kita tak mampu pun nak buat semua tu kalau bukan dengan keizinan Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga, muslimin muslimat sekalian, kenal diri. Kenali diri dengan sebaik-baiknya. Sedar hakikat diri dengan sebaik-baiknya. Ini kalau kita nak ikhlas tuan-puan sekalian, kena kenal sangat dengan diri kita.